Hello, Assalamualaikum. Salam. Yang ni Puan Wan Jamila binti Wan Jusso, ya? Ha. Ha, yang saya Puan Azura ni. Puan dah buat laporan belum? Laporan benda pula. Telepon pula dah Azura. Dah lengah-lengah telepon. Apa dia? Telepon pula dah. Puan, saya Puan Azura. Azura Ismail. Ha, yelah Azura Ismail. Nombor kes saya. AA00 3899. Puan ha. Dah buat laporan belum? Laporan benda? Balai polis? Balai polis kembangan, ya. Dah saya pergi balai polis kalau berang tak benda. Saya cakap hari tu saya nak puan datang ke balai polis kembangan membuat laporan. Ha, nak pergi selalu ke? Kenapa sekarang ni saya tak diterima surat notis lagi ni? Buat pembatalan ni? Mana saya tahu? Puan ingat lagi tak? Semasa saya bercakap dengan Puan dari itu, saya ada sambungkan talian Puan kepada pihak Balai Polis Kembangan, kan? Ha, ada. Ha, lepas tu Balai Polis Kembangan cakap apa dengan Puan? Bateri habis. Ha, bateri habis? Ha. Saya kan bodoh kan bateri habis. Bateri telefon saya. Telefon Puan. Ha. Dia pun buat laporan tu. Dah ingat lah Bapak pulang. Ada buat laporan lah. Ada. Sekarang ni saya nak tanya. Puan nak buat laporan sekali lagi ke tak ni? Dah buat nombor benda acak-acak kalinya. Wadah itu kan? Kan saya dah cakap. Ya memang Puan ada buat laporan. Saya nak tanya. Semasa Puan bercakap dengan Balai Polis Kembangan tu sampai mana? Kenapa talian terputus? Bateri tak ada. Balai Polis tu cakap apa dengan Puan masa tu? Dah ingat saya lama. Berapa hari dah kan? Sekarang ni saya nak tanya, nak buat laporan sekali lagi ke tak? Kalau tangguh? Kalau tangguh, awak duduk dalam penjara lah kalau kena tangguh lagi. Berapa lama duduk dalam penjara? 5 tahun. 5 tahun? 5 tahun. Penjara mana duduk? Balai Polis Kembangan. Lepas tu pun akan dihantarkan dekat tempat Puan tinggal lah. Mana saya tinggal? Saya tak pasti Puan akan dihantar ke dekat balai mana. Yelah, saya tinggal kat mana? Kalau Puan tak ada buat laporan. Dah kalau awak ingat saya, alamat saya berapa? Apa dia? Alamat saya. Alamat apa tu? Alamat tempat tinggal saya lah. Alamat tempat Puan tinggal. Ha. Puan dekat sini, saya dah cakap dengan Puan kan, yang Puan boleh letak dekat alamat Ampang Selangor. Ampang Selangor? Bukan. Puan dah letak dekat Ampang Selangor, betul? Kalau Puan cakap yang Puan ada... Ampang Selangor tu nombor rumah berapa? Nombor 2-01-01 Duta Suria Condominium, Jalan Excella, Ampang Selangor. Jadi sekarang ni, saya nak tanya Puan nak buat laporan sekali lagi ke tak mengenai pinjaman ni untuk membuat pembatalan ni? Dah bau ni, buat dah apa kali buat mana? Dah saya pergi balai polis kalau berang. Dia cek ada benda pun. Sebab tu saya tanya, Puan kena membuat laporan. Masa Puan disambungkan kepada pihak balai polis Kembangan tu, Puan cakap apa dengan pihak sana? Saya cakap saya tak pinjam lah. Tanya apa? Saya cakap saya tak pinjam lah. Sebab tu dia kata saya kena orang buat pinjaman atas nama saya. Ha, lepas tu? Lepas tu saya kata, tak apa saya cek diri dekat CMB. Oh, awak nak cek sendiri. Kiranya awak nak larikan diri daripada tentang pinjaman ni lah macam tu. Apa nak lari ni? Nanti saya kata bodoh. Saya nak pergi cek. Bukan nak lari. Nak pergi cek. Nak pergi. Lepas awak cek, ada awak buat hantarkan salinan laporan tu? Dengan saya dekat sini? Dah pergi cek lagi. Saya pergi balai polis kalau berang je. Saya dah pergi cek lagi CMB. Balai polis. Lepas tu kenapa Puan tipu? Puan cakap dengan pihak polis yang Puan dah buat saya makan dulu. Lepas tu sebenarnya Puan dah pergi balai. Bukan dia pergi buat report. Pergi balai kan? Saya kena pergi balai dulu. Cek nama saya ada kedok. Astaghfirullahaladzim. Puan kena tahu kes ini belum lagi dijalankan siasatan. Kalau Puan buat laporan baru kes ini dijalankan siasatan. Dah apa-apa awak kata nak sambung ke balai polis? Apa? Dah tadi awak kata nak sambung ke balai polis? Sambungkan talian Puan kepada pihak polis untuk Puan membuat laporan tentang pinjaman ni lah. Dan maknanya nama saya ada dah balai polis. Kita tak ada lagi. Ada dah. Sekarang ni nama Puan dekat balai polisi Kembangan.
Bukan dekat Balai Berdekatan. Dari Kemangang tu Malaysia juga. Takkan lah kalau beranak dia nak cek. Tak ada. Dia kata tak ada. Nama saya tak ada. Sekarang ni siapa bank? Saya ke awak yang bank sekarang? Sekarang ni awak transfer ke polis. Saya kena dengan polis lah. Ha. Sebab saya kata saya tak buat pilih nama. Awak kata kena cakap dengan polis. Lepas tu saya kisah bala polisnya. Faham tak? Ha, lepas tu? Awak kata saya pinjam. Saya kata saya tak pinjam. Oh. Lepas tu awak nak transfer ke polis kan? Awak transfer saya ke balai polis Kemangang kan? Ha. Maknanya nama saya ada dah dekat balai polis Kemangang kan? Ha. Ha. Tapi saya pergi balai polis Kuala Berang. Suruh cek. Dia kata tak ada. Saya dah cakap nama pun dekat balai polis Kemangang bukan balai polis Berang. Faham ke tak puan? Masalahnya. Awak 5 tahun ke puan? Awak faham ke dok? Saya Kemangang Malaysia. Dokang lah hot Kuala Berang tu dah nak cek. Semua lenis semuanya online. Apa dia? Lenis semua online kan? Okey, sekarang ni saya nak puan ambil pen, ambil butiran-butiran yang puan catat sebelum ni. Saya nak puan menjelaskan balik dengan saya apa yang puan catat sebelum ni, butiran tu. Jadi apa? Saya pinjam awak kata 2 Oktober. Lulus 9 Oktober. Saya pinjam RM50,000. Nombor saya punya kes. Saya nak tanya, masa dekat balai polis Kemangang tu, puan bercakap dengan pegawai mana? Siapa nama pegawai tu? Tak, dia aku saya kata dok. Bukan di balai polis Kemangang. Balai polis Kuala Berang. Maksud saya, semasa saya sambungkan talian puan hari tu kepada pihak balai polis Kemangang. Dia ingat dah, eh? Balai polis Kemangang. Tak bercakap ke nama dia? Dok catat apa nama dia, nama benda. Puan tak catat nama dia. Lepas Alah, saya gaduh-gaduh. Kan telefon saya tak ada bateri. Cakap bodoh. Kan cakap bodoh, telefon saya tak ada bateri. Dia telefon juga. Balik polis pergi Kemangang kawan-kawan balik? Dok lah. Awak lah telefon. Kat semua 20 kali awak telefon kan. Telefon saya tak ada bateri. Saya tengok cah. Saya takut nak kat telefon kalau cah. Saya gini netuk. Tak takut meletup. Ha lah, okay, tengok cah. Sekarang kena tanya, puan nak bawa laporan sekali lagi ke tak ni? Malah dah, eh. Sebab malah dekat sini, dah. Saya akan sambungkan talian puan sekali lagi kepada pihak balai polis. Hei, kan saya kata dah sambung. Malah dah. Memang puan dah sambung, tapi talian terputus kan? Ha, tak ada bateri. Dah tak ayuh lah saya. Ha. Tak ada saya kan bodoh. Saya pergi dah balai polis Kuala Berang. Dia cek nama saya tak ada dekat balai polis mana-mana pun. Faham ke? Okey, okey. Faham. Kalau macam tu, dekat rumah, puan sediakan 2 helai baju. Dan saya akan bawa puan pergi balai lah. Dah masih dalam lokap. Puan ambil zaman RM50,000 kan? 5 tahun duduk dalam lokap, ya? 5 tahun je. Hai, puan nak tambah lagi ke? Awak tipu dengan saya, awak tak payah lah, awak kata 5 tahun je. Dekat Terengganu kan? Bukan dekat Kuala Lumpur kan? Sekarang, dengar. Awak boleh didakwa kerana menipu menipu pihak negara. Apa lah awak nak suka? Apa awak nak suka? Awak salah cakap tu. Saya nak awak duduk dekat dalam lokap tu sampai awak mati. Nampak lagi kalau saya mati. Dah payahlah saya amat cek lagi. Dah. Awak saya cek dah dekat balai polis Kuala Berang. Tak pergi saya nak pergi semula. Saya tunjuk mula nombor telefon awak. Awak pergi balai sekarang. Awak jangan matikan. Baru ni. Sekarang. Mu ingat dekat nak okey kan? Aku nak ada kester pada ada motor. Kena tunggu pakcik aku mari dulu naik lori. Hello? Pukul 6 ni yang mari lah. Lagi pukul 8 pun dah semula. Papa mayang isi aku okey lah. Oh, ya ke? Dah saya cek dah tak ada. Lepas tu sebab tak tahu lah. Mana saya tahu kalau kata kena pergi. Jadi saya nak tanya, siapa buat pinjaman ni puan? Kalau bukan puan yang buat pinjaman ni? Ada. Saya cek tu bapa. Gitu balai polis. Saya tak ada pun. Kenapa puan? Saya nak call balai polis Kemangang untuk bawa puan pergi balai. Haa. Call lah. Jauh tu. Okay. Kemangang dengan Terengganu tu 9 jam. Jam. Saya boleh call balai berdekatan tu bawa puan pergi balai terus. Haa. Boleh pula. Tadi mu kata tak boleh kita balai polis Kuala Berang. Nak terdekat. Lepas tu nak suruh ikat aku boleh pula.
Ikat je lah. Okay lah puan, saya ada banyak kerja lagi ni. Kalau puan tak nak buat laporan, tu puan balik puan eh. Duduk dalam lokap tu. Makan nasi. Saya makan nasi. Makan nasi, lauk, sayur. Sayur tak Masak. McDonald's ada ke dalam lokap? McDonald's. Apa? McDonald's. McDonald's? Hey, aku tak tengok tu. Oh, dalam TV oh, dalam TV oh, dalam lokap tu. Ada macam ke bilik. Ni lah macam bilik rumah orang-orang kaya. Ada tanda. Orang kaya. Ada apa lagi? Kia, dia mengatakan nak pergi balai, Kia. Okey. Kalau sesuatu saya pergi balai. Kia. Bantai, ya. Saya nak pergi balai. Okey, bye. Bye.